السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام sejahtera. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليزره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم جعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. Ada Datuk Musi Tetap yang kita kasihi Yang Maha Berhormat Datuk Seri Presiden Nasihat kita Datuk Seri Dr. Wan Azizah timbalan Presiden Saudari Nurul Izzah Ahli-ahli Majlis Pimpinan Pusat Angkatan Muda Keadilan dan Wanita Seterusnya sidang perwakilan yang saya muliakan Alhamdulillah Pertamanya kita merafakkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita telah sampai ke penghujung kongres kita yang berjalan dengan begitu baik, aman, tenteram, tak ada baling kursi. Tapi kita melalui satu detik yang agak mencabar sebelum tiba ke kongres ini dan saya anggap itu sebagai sebahagian daripada proses untuk kita mencari kematangan dalam mencatur pergerakan politik kita ke hadapan ini. Saya sudah tentu ingin mengucapkan jutaan terima kasih dan juga penghargaan khusus buat rakan-rakan Angkatan Muda Keadilan yang memberi sokongan dan dukungan kepada saya untuk meneruskan legasi ke kepimpinan saudara Adam Adli yang sebelum ini ketua Angkatan Muda Keadilan Saya menerima taklifan ini sebagai satu amanah yang besar dan sudah tentu ada banyak perkara yang kita perlu lakukan ke hadapan ini. Pemilihan Angkatan Muda Keadilan berjalan dengan cukup baik. Pada hari Kamis yang lalu, kita sempat adakan rapat Angkatan Muda Keadilan. Satu pentas yang menyediakan ruang buat semua calon-calon yang bertanding di peringkat angkatan muda untuk berkongsi pentas, mengemukakan pandangan dan juga idea serta visi mereka bagaimana kita dapat memperkukuh dan memperkuatkan pergerakan angkatan muda. Saudara, saya ingatkan menang tanpa bertanding ini mudah. Tapi sebenarnya ada satu jangkaan yang tinggi di kalangan rakan-rakan. Dan sepanjang tempoh berkempen itu juga, tidak terkecuali daripada terkena peluru-peluru sasar yang kena sipi-sipi. Tapi saya anggap itu sebagai sebahagian daripada lumrah dalam pemilihan dan juga pertemuan idea. Setiap daripada kita, punyai kepintaran yang berbeza. Ada orang dia hebat berpidato belum tentu boleh bekerja di lapangan. Ada orang yang boleh buat kerja penerangan, menghasilkan konten-konten di social media dan sebagainya. Tetapi belum tentu mampu untuk melakukan kerja-kerja yang berkaitan dengan pilihan raya. Jadi dalam sebuah keluarga yang besar ini, setiap daripada kita miliki keupayaan yang berbeza. Dan kalau kita rangkul segala kekuatan yang ada ini, insya Allah saya yakin kita mampu cipta kehebatan yang baru, kekuatan yang baru untuk kita terus melangkah ke hadapan, memastikan kelak dalam tempoh dua tahun ini, parti ini akan lebih bersedia untuk masuk ke dalam gelanggang pilihan raya umum yang akan datang seterusnya memastikan presiden kita kekal menjadi perdana menteri untuk penggal yang seterusnya saudara no one is bigger than the party tidak ada seorang pun mana-mana pihak dalam parti ini boleh menganggap dirinya besar daripada wadah perjuangan ini saya nak sebut bahawa pemilihan kita Sepanjang sejarah perjalanan parti ini Tidak pernah menjadi asbab untuk kita melemah Pemilihan ini bukan disebabkan oleh Usia saya pada tahun ini mencecah 35 tahun Pemilihan ini bukan disebabkan oleh Kita nak akomodit pihak-pihak yang tertentu Pemilihan ini diadakan atas Tugas dan tanggungjawab kita memenuhi Amanah yang diberikan Menurut penembagaan dan juga untuk memastikan bahawa kita dapat menggerakkan kekuatan kita di peringkat akar umbi. Saudara, kalau kita imbau sedikit, 2018 umpamanya kita adakan pemilihan ketika mana kita berada sebahagian daripada kerajaan yang memerintah pada ketika itu. 2022 pemilihan diadakan di saat kita beberapa bulan menjejak kepilihan raya umum yang kelima belas. Tetapi itu tidak menjadi satu punca kepada keretakan dan juga permusuhan di kalangan kita. Proses demokrasi ini harus dihayati dan dimaknai bersama dan semangat daripada pemilihan itu harus diterjemahkan melalui kekuatan dan juga ukhuwah sesama kita. Sebab itu semalam dalam ucapan dasar terakhir Saudara Adam Adli sebagai Ketua Angkatan Muda Keadilan disebut dan disinggung tentang keperluan kita untuk mengukuhkan setia kawan perpaduan dan kesatuan yang utuh ini seperti mana yang dianjurkan oleh Ibn Khaldun yang menekankan tentang keperluan kita untuk mewujudkan sebuah asabiah asabiah ini tidak boleh kita tafsirkan dalam kerangka yang sempit Asabiyah dalam erti kata menuntut kita untuk menyatu padukan kekuatan kita, mengukuhkan kedudukan kita dengan garis nilai dan dipandu supaya kita tidak terjerumus dengan gejala taksub dan juga fanatik. Hari ini cabaran politik kita kita berhadapan dengan kelompok politik yang mengamalkan politik taksub itu yang kita lawan selama hari ini itu yang kita tentang beberapa bulan yang lalu dalam perhimpunan perasmian mesyuarat agung tahunan cabang di Selangor saudara Rafizi Ramli mengingatkan kita bahawa slogan yang kita ungkapkan itu lawan tetap lawan lawan sampai menang hari ini kita dah menang tetapi slogan itu masih kita ungkap kita ungkap untuk apa sebenarnya? Lawan tetap lawan itu ialah lawan kita pada hari ini terhadap agenda pembodohan dan juga pembonsaian minda masyarakat di negara kita. Kerana apa? Kerana jalur politik di sebelah sana itu masih lagi berkisar tentang soal sentimen kaum dan agama yang sempit. Masyarakat itu diolah persetujuannya ditakut-takutkan mereka seolah-olah kedudukan Islam dan Melayu itu sentiasa berada dalam keadaan terancam alhamdulillah hari ini kita lihat sedikit sebanyak kita berupaya meraih semula sokongan daripada orang Melayu daripada orang muda tetapi tidak kesemuanya, tidak keseluruhannya. Masih banyak lagi tugas dan tanggungjawab yang kita perlu laksanakan. Tetapi kita harus juga berusaha mencari jalan bagaimana kita dapat memaparkan sisi Islam, sisi Melayu yang sebenarnya dalam konteks pemerintahan dan juga pentadbiran negara. Sebab itu kita hadir dengan kerangka madani. Tidak hanya kita nak lihat syiar Islam itu berkembang daripada sudut penghayatan umat terhadap Al-Quran, musabakah Al-Quran, ataupun hal-hal yang bersifat kosmetik. Tetapi Islam itu harus dihayati dengan maksud dalam konteks pemerintahan itu tak berurus yang baik. Tidak ada rasuah, tidak ada kebocoran, tidak ada ketirisan. Ini adalah hal-hal yang dituntut dalam agama. Sebab itu semalam beberapa perwakilan Angkatan Muda Keadilan membangkitkan dan membahaskan isu-isu yang penting. Antaranya terkait tentang soal kemiskinan tegar. Ya betul. Apakah kita mampu untuk hapuskan keseluruhannya kemiskinan tegar? Adalah satu hal yang sukar. Tetapi di peringkat awal apabila kerajaan ini ditubuhkan tekad dan juga harapan utama yang diungkap oleh Yang Maha Berhormat Presiden kita ialah untuk memastikan kita sedaya upaya cuba mencari jalan bagaimana kita dapat memastikan masalah kemiskinan tegar ini dapat dinoktahkan. Mungkin bunyinya tidak cukup popular, tetapi apa maksud ataupun apa makna kita jadi pemimpin? Jadi orang yang hebat bercakap tentang soal unjuran ekonomi, perkembangan teknologi dan sebagainya tetapi masih lagi ramai rakyat di luar sana yang hidup dalam keadaan yang derita. Dan hal ini juga dikritik oleh sebahagian pimpinan pembangkang disebut sebagai kita ini oh dalam Islam pamannya tidak ada istilah membasmi kemiskinan tegar. Kalau tak ada orang susah, siapa nak dapat duit zakat? Sebab itu dalam Islam itu ada zakat. Zakat itu untuk orang susah, untuk orang miskin. Tapi dari satu sudut yang berbeza, apabila berbicara tentang soal kegemilangan dan juga kehebatan pemerintahan Umar Abdul Aziz, kita memberikan contoh kehebatan kepimpinan Umar Abdul Aziz itu dengan mengaitkan masyarakat ataupun rakyat pada ketika itu hidup dalam keadaan yang baik sehingga baitul mal tidak ada siapa pun datang menuntut daripada pemerintah. Itu kita jadikan contoh untuk menggambarkan kehebatan pemerintahan yang baik. Dalam satu hal yang lain kita gunakan itu untuk menyanggah idea dan juga dasar yang secara hakikatnya itu adalah merupakan dasar yang baik. Sebab itu sebaik dari Tugas dan tanggungjawab kita keseluruhan daripada kita itu ialah untuk terus memberikan penerangan yang baik. Kadang-kadang kita lihat banyak inisiatif-inisiatif yang baik dilakukan oleh kerajaan pada hari ini. Dan semalam juga dibangkitkan tentang permasalahan di kalangan belia terkait dengan beberapa isu, umpamanya perumahan belia. Kita dah dengar tentang masalah perumahan belia ini sejak beberapa tahun yang lalu. Tetapi pelaksanaannya itu tidak jelas Alhamdulillah Beberapa bulan yang lalu Yang mak-mak Perdana Menteri telah melancarkan Projek rumah belia madani Sebanyak 1,043 unit Di Kuala Lumpur Bukan itu saja Bagi mereka yang benar-benar Berada dalam keadaan yang sukar Sebanyak 30,000 ringgit Deposit diberikan oleh kerajaan untuk memastikan bahawa kelompok ini mereka dapat tempat tinggal yang baik dan dapat meneruskan kehidupan mereka dengan sempurna dibangkitkan juga tentang sekolah daif bagaimana kerajaan harus memberikan tumpuan yang lebih dekat dalam usia kita untuk meningkatkan prasarana pendidikan khususnya di kawasan luar bandar alhamdulillah dalam belanjawan tahun ini Kementerian Pendidikan menerima peruntukan yang terbesar daripada kerajaan diikuti oleh Kementerian Kesihatan Malaysia dan sebahagian besarnya adalah diperuntukkan untuk kita memastikan bahawa usaha untuk membaik pulih institusi pendidikan sekolah daif di kawasan luar bandar ini dapat dipergiatkan dengan segera. Kemudian dibangkitkan juga tentang permasalahan jenayah seksual di kalangan kanak-kanak peningkatan kes sumbang mahram dan juga kes dadah di sebuah negeri di pantai timur. Yang kita lihat ada beberapa pimpinan yang melenting apabila data ini dikeluarkan oleh Kementerian Dalam Negeri. Tetapi saudara inilah hakikat yang berlaku di lapangan. Saya selalu bagi contoh berapa bulan yang lalu dilaporkan di akhbar, di media-media utama terdapat 19 kes cobaan bunuh diri di sebuah jambatan di Pasir Mas. Nama jambatannya ialah Jambatan Tendong. Di Pasir Mas. Bila dilaporkan kejadian cobaan bunuh diri, apa yang dibuat oleh kerajaan negeri pada ketika itu ialah mengadakan solat hajat di atas jambatan. Sudah tak ada masalah. Masa cukup dah. Nak buat solat hajat sikit lagi ya. Tak ada masalah tetapi sudah sedari, sedari tugas dan tanggungjawab pemimpin itu kalau kita benar-benar faham dan maknai kepimpinan amanah yang diberikan itu ialah untuk melihat kepada permasalahan akar yang berlaku di bawah latar belakang keluarga mereka ini macam mana kedudukan ekonomi mereka ini macam mana kesihatan mental di kalangan mereka ini macam mana ini tidak dibicarakan sebaliknya ditunjuk ataupun dipaparkan seolah-olah dengan melakukan sesuatu hal ini perkara ini dapat dibereskan dan diselesaikan. Sebab itu tugas dan tanggungjawab kita ialah untuk memberi penerangan, memberi pencerahan, resonate dengan masyarakat di luar sana. Dan untuk melakukan itu kita harus menyiapkan jentera kita bersedia dengan keupayaan yang tertentu. Untuk makluman Datuk Seri Presiden dan para perwakilan Angkatan Muda Keadilan bermula bulan hadapan akan melaksanakan dua inisiatif. Yang pertama ialah melalui ekonomi keadilan rakyat di bawah kelolaan Angkatan Muda, kita akan pastikan bermula bulan hadapan seramai sekurang-kurangnya 50 orang di kalangan pemimpin akar umbi Angkatan Muda Keadilan akan dikerahkan untuk menjalani latihan intensif memastikan mereka ini dilengkapkan dengan keupayaan skill yang tertentu supaya kita dapat persiapkan pimpinan muda ini untuk berhadapan dengan cabaran yang baru yang kedua kita akan lancarkan temu fikrah satu inisiatif untuk kita menekankan kepentingan kita menghayati dan memaknai roh perjuangan kita ini idealisme perjuangan tanggungjawab kita terhadap wadah perjuangan ini dengan menggerakkan tokoh-tokoh yang ada di dalam parti ini turun ke akar umbi memberi penerangan menghidupkan semula budaya ilmu di kalangan kita supaya perjalanan kita ke hadapan ini dipandu dengan baik sebab itu sering disinggung oleh Datuk Seri Presiden tentang kepentingan kita untuk mengangkat tradisi dan juga budaya ilmu ini. Lazatul ma'rifah, kecintaan kita terhadap ilmu itu supaya kita faham. Di akhirnya, kedudukan kita, jawatan kita, apa yang kita ada sekarang ini, tidak lebih daripada sekadar amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan kita harus laksanakan amanah itu dengan penuh rasa tawaduk. Sebab itu ilmu sahaja tidak cukup. Ilmu itu harus mendorong kita kepada hikmah dan juga wisdom. The only wisdom one can acquire is the wisdom of humility. Dan ini adalah sejajar dengan apa yang ditekankan dalam agama wala tamshifil ardi maraha. Jangan kita berjalan di atas muka bumi ini dengan sombong dan angkuh. Kerana ingat akhirnya seperti yang disebutkan oleh Kak Fat sebentar tadi, ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyati. Kelak kita ini akan dipersoalkan atas tanggungjawab yang telah diamanahkan kepada kita. Justru ingat bahawa kita telah melalui fasa pemilihan yang cukup hebat dan saya mohon semangat dan juga kekuatan kegigihan kita berkempen sepanjang pemilihan ini diteruskan selepas daripada ini hingga ke pilihan raya umum yang akan datang. Kerana jarang-jarang kita lihat semangat yang sebegini. Muncul cuma waktu pemilihan. Habis pemilihan, hilang. Kita tidak mahu itu berlaku. Saya akan pastikan Angkatan Muda Keadilan selepas ini akan bangkit dan bingkas bangun sebagai sebuah kekuatan Angkatan Muda yang baru menjadi panglima perang, menjadi barisan hadapan untuk parti ini dan memastikan sayap ini akan terus kukuh dan parti ini akan dapat terus terbang di persada politik tanah air ini dengan nilai yang baik dan luhur. Aku lukau lihaza wa astagfirullahaladzim walakum. Wassalamu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.